So 1, 2, 3, 2, and roll. Do it again. Hands up. Right again. Do it again. Right again. Do it again. Two jabs. Do them with a 2. Roll. Boom. Roll. 2. Do it again. 2. Roll. 2. 1, 2, 3, 2. Roll. 2, 3. Do it again. Come in. Jab. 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 Give me 4 of them. Give me 4 of them. Give me 4 of them. 4 of them. 2, 3, 4. Jab, jab. Jab, jab. Jab, jab, 2.